Okay, Assalamualaikum. Bertemu kembali kita di channel Akibat. Dah lama kita tak udara. Okay, so hari ni saya nak buat satu servis yang kita tambahkan selain daripada smoke lampu adalah apa nama? Bilik room MyviG3. So jom kita saksikan macam mana apa yang kita buat dan apa barang yang kita gunakan. Kita gunakan DIY ni, barang DIY. InsyaAllah kita dah banyak guna dah begini. Tak ada masalah pun. Saja penting kita kena guna beli yang tebal.
Okay guys, siap dah sudah complete MyviG dengan smoke dan delete chrome. Okay, kita beroperasi setiap hari kecuali Isnin.